A'udzubillahi samil 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah 'alaina abwaab rahmah. Allahumma iftah 'alaina abwaab maghfirah. Allahumma iftah 'alaina abwaab rahmah. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Allahumma fahhina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma fahhina fid din wa 'allimna ta'wil. Radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil muslimina wal muslimat ikhwana wa bil Ka'bati qiblah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidul Majid. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji dan pujian untuk Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi kita dapat dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala yang mulia ini. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kesempatan kepada kita untuk kita berjemaah, untuk kita berkumpul dalam satu majlis ilmu yang penuh diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan nikmat nyawa kepada kita. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan nikmat makan dan minuman kepada kita. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hari ini kita di dalam beragama Islam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi Allah Subhanahu wa taala telah memilih diri kita hari ini untuk kita berada dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ada di antara kita yang masih lagi yang belum solat, yang masih lagi yang belum mendengar kuliah pengajian agama hari ini. Allah Subhanahu wa taala memilih diri kita, memilih diri kita untuk kita bersama-sama mendengar sedikit peringatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fazakkiru fa innaz zikra tanfa'ul mu'minin. Maka berilah peringatan, berilah kata-kata nasihat, lianna al-Islam ad-dinun nasihat. Sebab Islam itu adalah agama saling nasihat, menasihati. Agama Islam itu sebagai agama yang paling diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Agama Islam itu membuatkan kita selalu berada di dalam penjagaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Jika engkau bersyukur kepada segala nikmat yang Allah berikan kepada kamu, maka Allah pasti, ini janji Allah Subhanahu wa taala, Allah akan memberikan pertambahan nikmat kepada kita. Maka sebaliknya,
la in kafartum, jikalau kamu kufur terhadap segala nikmat Allah. Allah beri kita nikmat makan, kita membazir. Allah memberikan kita nikmat minuman, kita membazir. Allah memberikan kita nikmat nyawa, kita tidak menggunakan berada di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah memberikan kita nikmat belajar, kita tak menggunakan nikmat itu dengan secara sempurna. Allah memberikan kita nikmat untuk kita terus hidup di atas muka bumi Allah, kita tak pandai guna, kita kufur nikmat kepada Allah. Inna azabi lasyadid. Sesungguhnya, Allahu akbar, muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, maka sesungguhnya azab Allah itu pasti pedih tuan-tuan. Pasti pedih, kita tidak menanggung azab siksaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, na'udzubillah. Allah Subhanahu wa ta'ala juga berfirman, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Janganlah sesekali kita ni tuan-tuan, jikalau kita hendak menghitung nikmat Allah, pasti kita tak akan la tuhsuha, pasti kita tak akan dapat terhitung segala satu persatu nikmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita, yang hampir diri kita adalah nikmat kita hidup bernafas di atas muka bumi Allah. Cuba muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, cuba kita kirakan daripada kita bangun subuh tadi sampai ke hari ini, sampai ke saat ini, berapa kali kita menghirup udara Allah Subhanahu wa taala. Hampir beribu kali, berjuta kali, kita tak dapat terhitung nikmat Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kita muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, kita kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa na'udzubillah min dzalik. Segala salam dan selawat kita panjatkan kepada junjungan besar baginda yang teragung Habibullah, kekasih Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, alhamdulillah. Terima kasih muslimin dan muslimat hadir ke rumah Allah Subhanahu wa ta'ala bagi menyempurnakan ibadah salat, bagi menyempurnakan diri kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama-sama kita mendengar sedikit pengajian ta'lim ilmu, sedikit pengajian agama, sedikit kuliah pengajian, insya-Allah semoga mendatangkan manfaat, semoga mendatangkan kebaikan, semoga mendatangkan 1001 kebaikan dalam diri kita sebuat selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Jadi insya-Allah hari ini sama-sama kita berkongsi ilmu, sama-sama kita mendengarkan sedikit kuliah pengajian. Alhamdulillah, insya-Allah pada setiap hari Ahad, minggu ini minggu yang ketiga, insya-Allah saya akan mengisi slot pengajian minggu ketiga dan minggu pertama, insya-Allah. Ya, selebihnya nanti untuk makluman muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, penduduk-penduduk kampung dan termasuk pelajar dan orang awam, esok kita akan menyusunlah insya-Allah jadual pengajian ta'lim ilmu, dan insya-Allah setiap hari itu ada pengisian. Jadi bolehlah kita sama-sama mengimarahkan, sama-sama kita meraihkan, sama-sama kita mendengar sedikit kuliah agar kita sama-sama tanfa'ul mu'minin, sama-sama kita memberi manfaat, sama-sama kita mengambil akan 1001 manfaat, insya-Allah. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Jadi untuk kitab pada hari ini adalah terjemahan penawar bagi hati. Dan muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, kalau kita ni badan kita ni berbau tuan-tuan, kita mandi kan. Kalau perut kita ni lapar kan tuan-tuan, kita makan. Kalau tekak kita rasa haus ni tuan-tuan, kita banyakkan minum minuman. Kalau kita tak ada ilmu, kita pergi mencari ilmu. Kalau kita nak pandai, kita pergi ke sekolah. Kalau kita nak dapatkan sesuatu, kita kena bekerja. Akan tetapi muslimin dan muslimat rahimakumullah, anak-anak yang dihormati sekalian, bagaimana dengan soal hati? Bagaimana dengan konsep qalbun hati di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala?
Seringkali saya memberi nasihat untuk diri saya dan diri tuan-tuan semuanya rahimakumullah ta'ala. Bagaimana soal hati untuk kita merawat hati kita? Bagaimana soal hati dia dari sudut perspektif seorang pelajar? Bagaimana sudut hati dari sudut hamba di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Bagaimana hati dari sudut kita berada hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala? Tidak lain dan tidak bukan muslimin dan muslimat. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Hanya saja orang-orang yang mengingati Allah bi zikrillah, dengan ingat kepada Allah. Zikir tu ingat kepada Allah. Sebab itu tuan-tuan, bila kita zikir ni jangan main-main. Kan? Bila kita baca suatu zikir tu jangan main-main. Sampaikan ulama bila dia berzikir tu menitis air mata. Kita hari ini, anak-anak kita hari ini berzikir sambil tidur. Kita berzikir sambil kita bercakap-cakap. Hari ini kita mula berzikir sambil kita bermain-main. Kita anggap zikir itu kosong, nothing, no point di sisi Allah. Tapi kita silap muslimin dan muslimat. Sebab hati orang-orang yang mendengar zikir bizikrillah ni, dengan mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala, hati dia akan jadi tenang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati-hati mereka yang senantiasa berzikirullah, berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah ni, hati orang-orang yang senantiasa ingat kepada Allah ni, jiwa mereka menjadi tenang di sisi Allah. Tidak ada masalah, tidak ada sebarang musibah yang berlaku pada diri dia. Tapi hari ini, kenapa hari ini masih lagi banyak musibah-musibah yang berlaku dalam di sekeliling kita, yang berlaku kepada diri kita? Ini cuba muslimin dan muslimat, saya berpesan untuk diri saya juga dan diri muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala sekalian. Bagaimana zikir kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Adakah dengan kita cukup berzikir itu, kita rasa kita, wah, aku dah hebat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Adakah kita dengan banyak berzikir itu kita menjadi orang yang paling terpuji di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Adakah dengan banyak kita berzikir, tapi tengok zikir kita, sambil kita berzikir tu kita cuik kawan-kawan kita, kan? Sambil kita berzikir tu kita main-main. Sambil kita berzikir tu kita jerit, tolong dan sebagainya, kena marah dan sebagainya. Bagaimana ini melahirkan hati yang tenang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Jadi muslimin dan muslimat, inti poin yang pertama, hati di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, bila kita berzikir tu alhamdulillah, kita ingat Allah, kita memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi pada masa yang sama kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, kita bermain-main. Pada masa yang sama kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala itu, kita bergurau-gurau dalam zikirullah kita. Pada masa yang sama kita berzikir kepada Allah, mengucapkan kalimah yang teragung, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu an la ilaha dan sebagainya. Pada masa itulah kita bergurau senda dengan kawan-kawan kita. Pada masa yang sama kita berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Waktu kita sedang berzikir itu juga kita tidur. Sedangkan hati-hati orang yang beriman, apabila dibacakan ayat-ayat Al-Quran kepada mereka, apabila dibacakan ayat suci Al-Quran, diperdengarkan kalimah-kalimah suci Al-Quran, kalamullah, hati mereka menjadi takut. Hati-hati mereka menjadi takut di sisi Allah, sebab takut akan azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi hari ini kita semakin banyak membaca Al-Quran, semakin kita banyak bermain-main. Semakin banyak kita mengaji Al-Quran, semakin banyak maksiat yang kita buat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin banyak kita berzikir, semakin banyak itulah juga kita langgar peraturan dan disiplin.
Semakin banyak kita ingat Allah, semakin banyak kita berzikrullah, semakin banyak jugalah kita banyakkan bermain-main. Allahu Akbar, na'udzubillah. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, jadi hati orang-orang yang senantiasa mengingati Allah ini tuan-tuan, hati dia akan tenang. Hati dia akan rasa, ya Allah, sedapnya zikir ni, ya Allah. Ya Allah, menitis air mata sebab takutkan azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi hari ini kita baca tentang azab Allah, kalimah-kalimah ayat Al-Quran kalamullah yang menerangkan tentang azab Allah, neraka Allah, balasan Allah. Waktu itulah kita banyak langgar peraturan. Waktu itulah juga kita banyak tidur, waktu kita berzikir Allahu Akbar. Waktu itu jugalah kita banyak bermain-main. Bukan setakat berzikir, bahkan waktu kita nak solat sekalipun, kita lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita langgar syariat Allah Subhanahu wa ta'ala. Waktu kita nak solat, nak menghadap kepada Tuhan yang Maha Satu, Allah yang Maha Esa ini, kita bermain-main dalam solat kita. Tidur dalam solat, tidak khusyuk dalam solat, bergurau di dalam solat, usik kawan sebelum solat, main-main sebelum solat. Waktu nak angkat takbir pun berbual-bual lagi dengan kawan-kawan. Waktu imam tengah baca surah tu masih lagi lepak-lepak dekat luar. Waktu dah iqamat, apabila dipanggilkan kepada kalian semua, kalimah azan, masih lagi ramai yang lambat dan sebagainya. Waktu imam dah nak angkat takbiratul ula, masih ramai lagi kamu yang bermain-main dekat luar. Maklumlah, dah ada air pancut, air apa, kolah wuduk, jakun agaknya, dia sibuk main dengan air-air tu. Kan kita sekarang dah ada air pancut tuan-tuan. Ya, kan? Budak-budak ni jakun sikit, tak pernah tengok. Agaknya kat rumah tak ada pun. Kan? Dia sibuk tunggu air tu keluar, tak ada batang paip kan. Tak ada bili kan, dia buka tadah keluar kan? Dan sebagainya. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, ini benda yang kita nampak remeh, benda yang kita nampak ringan, tetapi kesan dia, efek dia Allahu Akbar banyak. Sebab itu muslimin dan muslimat, kita nak solat ni tuan-tuan kan, sebelum tu kan, masuk dalam solat kan, jangan tidur dalam solat. Ini waktu nak solat pun kena watan juga, sebab main-main dalam solat dan sebagainya. Bagaimana kita ingin melahirkan hati-hati yang khusyuk, hati-hati yang senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, ketahuilah olehmu bahawasanya ilmu tasawuf itu adalah suatu ilmu pengetahuan yang diketahui dengan dia akan segala kelakuan hati dia, sama ada kelakuan yang dipuji seperti merendah diri dan sabar, atau kelakuan yang dicela seperti hasad, dengki dan membesar diri. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, anak-anak yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ilmu tasawuf ni tuan-tuan membicarakan tentang soal hati kita, tentang tazkiyatun nafs, konsep penyucian jiwa kita, tentang bagaimana kita ingin sucikan jiwa kita. Adakah jiwa kita masih tenang lagi kan? Adakah dengan kita banyak menghafal Al-Quran itu, tapi pada masa yang sama banyak menghafal Quran itu banyak langgar peraturan? Banyak menghafal Al-Quran itu sepatutnya menjadikan diri dia lebih berdisiplin, menjadikan diri dia lebih teratur, lebih disusul, dijadualkan. Tapi semakin hari muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, anak-anak yang dikasihi sekalian, ini tidak. Semakin lama kita banyak menghafal ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi perangai kita makin lama makin turun. Kadang-kadang perangai kita makin lama makin tidak dapat dikawal. Sepatutnya muslimin dan muslimat, anak-anak didik yang dihormati sekalian, kita ni seorang penghafiz Quran, penghafaz Quran, seorang yang menghafal Al-Quran, seorang yang berzikir setiap pagi, setiap petang dan setiap malam.
Dan sepatutnya kita ni berada di dalam penjagaan. Kita ini berada dalam keadaan yang terjaga, yang berdisiplin. Ini tidak. Ini bila guru marah kadang-kadang kan tuan-tuan, dia mula berpaling daripada muka dia, muka cikgu dia. Bila cikgu marah sikit, ustaz marah sikit, dia mula cakap-cakap belakang ustaz dia. Bagaimana ilmu itu nak didatangkan keberkatan di dalam ilmu yang dia pelajari? Kita ingat lagi, dulu kata ulama apa? Darabal ilmu barakah. Marahnya, pukulnya seorang guru itu pada anak murid satu barakah. Alim dulu kan, waktu kita dulu kecil belajar kan tuan-tuan, guru kita kata apa? Darabal ilmu barakah. Pukulnya, wantannya cikgu itu suatu keberkatan, sebab dia tahu anak muridnya salah. Tapi hari ini, bila kita marah sikit anak murid kita, mengajuk, taik muka, merajuk mengalahkan gaduh dengan girlfriend, merajuk mengalahkan gaduh dengan suami isteri, macam tak dapat benda dia merajuk. Kita kena ingat muslimin dan muslimat rahimahullah ta'ala, bila guru marah tu ada sebab, bila orang tua kita marah tu ada sebab, ada sebab. Sebab dia tu sebab sayang kita. Kan ada lagu apa? Marah itu bukan suatu, itu satu syair, satu sajak bahasa Melayu. Marah itu bukan kebencian, tapi tanda dia sayang kepada kita. Kalau dia cikgu tak sayang kita, adik-adik, tuan-tuan yang dihormati sekalian, alantak kau. Kan? Alantak kau, aku lagi banyak kerja aku nak buat. Bukan nak jaga kau seorang. Kan? Itu. Sampaikan Nabi kata apa? Man akramal ulama akramani. Barang siapa yang memuliakan ulama, orang-orang berilmu, seolah dia telah memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Jadi adik-adik yang dihormati, tuan-tuan yang dikasihi sekalian. Jadi tasawuf ni tuan-tuan, proses tazkiyatun nas, menyucikan jiwa kita, membersihkan jiwa kita daripada, kalau kita seorang pelajar, kita bersihkan diri kita daripada sifat mazmumah yang dari sudut pelajar. Apa dia? Pertama, kan, malas belajar. Kan? Yang kedua, kalau kita seorang pelajar, kita belajar menghormati orang tua kita. Kan? Anggapkan kami sebagai ibu dan ayah kamu. Kalau kamu tak hormat kami, adik-adik, seolah-olah kamu kurang hajar dengan ibu dan ayah kamu. Kan? Yang ketiga, belajar menerima, belajar menerima redha dengan kemarahan seorang guru dan sebagainya. Ya, barulah Allah beri keberkatan pada kita. Barulah ilmu yang kita dapat tu, ya Allah, susah belajar 5 tahun dia nak menghafal Quran, 3 tahun nak menghafal Quran. Takut nanti, kan? Takut nanti tak ingat. Takut nanti bila peperiksaan, dapat kosong. Bila dapat kosong, dia marah. Bukan dia saja marah, mak ayah dia pun marah kita. Kenapa anak saya dapat kosong? Jangan tanya saya, tanya dengan anak. Rupanya dia tak buat soalan. Sebab apa tak buat? Tak tahu. Tak tahu apanya. Kata hafal 30 juzuk, kata hafal 20 juzuk. Kenapa soalan 10 juzuk tak boleh buat? Kenapa soalan juzuk ammah tak boleh buat? Ini yang kita akan bincangkan sekarang, muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala. Sebab apa? Keberkatan. Sebab apa? Lawan cakap cikgu. Sebab apa? Banyak main-main dan sebagainya. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala. Dan ada pun faedahnya pada muka surat yang ke-9, tuan-tuan, menyampaikan ia kepada mengosongkan hati daripada yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menghiasinya dengan memandang kepada Rabb sekalian alam. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, hari ini tuan-tuan, poin pertama, sebab pertama kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan jin dan manusia itu, wa ma khalaqatul jinna wal ins illa
illa liya'budun, tidak lain dan tidak bukan. Allah Subhanahu wa taala, muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, menciptakan jin dan manusia itu illa liya'budun, kecuali dah kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadah kita ni tuan-tuan banyak kan? Kita solat, kita beribadah, kita berzikrullah, kita beribadah, kita bekerja pun tuan-tuan beribadah juga, mencari rezeki kan, kita mencari nafkah kita dan sebagainya. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, hidup kita ni sehari-hari ni tuan-tuan, kita ni baca setiap hari ni tuan-tuan doa iftitah dalam solat kita kan. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Bagus, hafal, alhamdulillah. Maksudnya apa? Sesungguhnya solatku, wa nusuki ibadahku, wa mahyaya dan hidupku, wa mamati dan matiku, lillahi rabbil alamin, untuk Allah Subhanahu wa taala, Rabb sekalian alam. Kan? Kita beribadah setiap hari tuan-tuan, kita buat kerja setiap hari ni dengan niat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mak ayah kita hantar ke sekolah kan, ke madrasah, kita pergi bekerja sehari-hari ni tuan-tuan dengan niat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya setiap amal perbuatan itu dengan niat dan diberikan ganjaran berdasarkan pada apa yang diniatkan. Nah, kalau datang ke sekolah nak main-main, main-mainlah jawabnya. Kalau masuk sekolah sebab nak dipaksa oleh mak ayah, maka terpaksalah kamu selama-lamanya. Kan? Kalau nak belajar setiap hari kita ni tuan-tuan, kita dipaksa oleh cikgu kita, oleh warden kita. Nak solat pun kena paksa. Kan? Nak bangun subuh pun kena rotan dulu. Kan? Kena kejar dulu. Kita kejar dom 1, dia lari dom 2. Kan? Kita lari dom 2, dia masuk dom 3. Kita lari dom 3, dia pergi dom 4. Kita masuk dom 4, dia lari surau, tidur kat surau. Kan? Alasan apa? Tahajud bang. Tahajud. Alasan apa? Qiyamul lail bang. Qiyamul lail apa? Mata merah. Nah, ini masalah kita adik-adik yang dihormati sekalian. Nah, dalam kelas dan sebagainya, muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Jadi inilah muslimin dan muslimat. Kadang-kadang proses pembesaran kan, kita ni adik-adik bab kata apa, orang kata apa adik-adik, pepatah Inggeris kan. Saya ni tak pandai sangat nak jawab pepatah syair bahasa Arab. Bahasa Inggeris tahulah. Maklumlah latar belakang bahasa Inggeris. There is no more beautiful life than being a student. Dia kata apa? Tidak ada suatu yang paling kehidupan yang paling cantik kan, selain daripada menjadi seorang pelajar. Pelajar tu umur berapa tuan-tuan? Tak kira lah umur berapa. Selagi mana dia masih belajar ni tuan-tuan, hidup dia Allah beri kita nikmat tuan-tuan. Yarja'u talibul ilmi wa huwa fi sabilillahi hatta yarja'. Nabi kata apa tuan-tuan? Yarja'u talibul ilmi, keluarnya seorang penuntut ilmu. Macam tuan-tuan jugalah, tadi pada rumah kan, tuan-tuan duduk pada rumah jiran-jiran ni keluar untuk ilmu lah kan. Adik-adik yang duduk asrama ini dihantar oleh ibu bapa ni keluar jihad kan. Jihad apa? Nak tuntut ilmu, nak ngapal Quran, nak ngaji kitab kan. Wa huwa fi sabilillah, berada di jalan Allah Subhanahu wa taala, hatta yarja', sehingga dia pulang ke rumah dia. Allahu akbar. Jadi tuan-tuan,
Kita ni berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kena banyak mujahadah. Kena banyak berkorban apa saja, harta ataupun nyawa. Berkorban. Ini suruh ngaji lebih sikit masa, dah muka tarik muka. Kan? Ini suruh ngaji study lebih sikit, dah penat nak tidur. Bila naik asrama tak ada tidur pun. Bila kita round, tengah melepak, tengah main-main. Kata tadi nak tidur. Kan? Dia tak tidur pun. Tapi bila suruh main takraw, tak payah suruh. Dia orang utama pasal net tu. Tak payah suruh. Bila main futsal tu, saya cakap, okey besok kita ada main futsal dekat Bukit Meter, dekat Padang Bukit Meter. Pukul 5 suku lepas asar. Tak payah cakap lepas asar tuan-tuan. Lepas solat asar dah siap dah kasut depan surau tu. Dah siap. Kita pun tak siap lagi. Nak main bola tu, main takraw tu, tak payah suruh, dah beratur, dah siap-siap. Sebab main. Pada rasa seronok main. Tapi bila suruh belajar, mulalah macam itik pulang petang. Terkedek-kedek jalan. Kan? Bila suruh belajar, muka mata macam puyuh, macam cicak makan kapur tu tuan-tuan. Budak-budak ni kadang bahasa kita ni peribahasa tinggi sikit, orang tak faham sebenarnya ni. Kan? Tahu cicak makan kapur macam mana? Tak tahu. Sekejap lagi buat bagi kapur makan. 3 cicak. Menggelumpur. Mata puyuh. Bila suruh kemulan setiap hari pukul 4.30. Dia lawan cakap cikgu. Dia dia rasa dia tu hebat. Sedangkan kita ni tuan-tuan, belajar 8 tahun, 10 tahun dulu. Ada degree, ada master, ada sijil, ada ijazah dan sebagainya. Dia belum SPM lagi dah tunjuk belagak dia. Allah, ini masalah kita ni adik-adik. Muslimin dan muslimat rahimahullah ta'ala. Sebab apa tuan-tuan? Muslimin dan muslimat rahimahullah ta'ala. Kalau kita ajak ngaji Quran, ngantuk. Buat qiyamul lail, dia orang tamu, bang, ngantuk lah bang. Siapa suruh tidur lambat? Orang suruh tidur 11.30, dia tidur pukul 1.30. Jadi bangun pagi dah ngantuk. Padahal kita ni pukul 5 tadi bangun pagi kerja budak-budak ni, sampai sekarang belum tidur lagi ni tuan-tuan. Diorang dah tidur tadi tengah hari. Petang tadi pun dah rehat. Kita belum rehat lagi. Pakai jubah subuh tadi tuan-tuan. Belum mandi lagi ni tuan-tuan. Last mandi tadi subuh tadi pukul 5.30. Sampai sekarang belum mandi. Tapi budak-budak kalau tak dapat mandi komplain ini anak-anak kita ni, muslimin dan muslimat rahimahumullah. Tak ada mujahadah. Tak ada mujahadah. Bila kita belajar ni dia kena belajar mujahadah. Belajar dekat Melaka je pun. Rumah mak kat mana? Bukit Larang, Allah sebelahnya. Tapi melalak dia setiap hari nak balik. Kau yang gelak tu kau tu. Bukan mana budak tu? Rumah mak dekat Bukit Larang. Mak setiap hari sembahyang isyak kadang-kadang dengan kita. Tapi nak tipu mak. Asal nangis? Rindu kat mak, alamak kau ni kan. Jadi kita tu tuan-tuan, sebab tu kita ni belajar jauh-jauh dulu kan. Kelantan. Mak hantar sekali. Lepas tu dah tak tengok lagi lah. Belajar kau kat sana. Ini setiap minggu mak kau tu start belikan barang-barang sebagainya. Itu pun malas belajar lagi. Dah hadir semua dah. Apa kau nak lagi? Belajar aja lah. Melaka kata belajar aja lah. Jangan fikir lagi. Allah, muslimin dan muslimat rahimahullah ta'ala. Dan perkara seterusnya. Dan ada pun hukumnya belajar ilmu itu fardu ain atas tiap-tiap yang berakal lagi sampai umur. Jadi tuan-tuan, kita belajarlah tuan-tuan. Ada masa, ada kuliah pengajian agama, kita isi.
Kita isi masa kita. Kita bukan isi tuan-tuan. Kita sibukkan diri kita dengan beribadah kepada Allah. Bila diri kita sibuk beribadah kepada Allah, barulah kita tak akan buat maksiat. Bila kita sibuk diri kita zikir pagi, pukul 8 kan, 8.30 kan masuk kelas, beratur masuk kelas, sampai pukul 2 kan kelas akademik, sampai petang malam. Bila kita sibuk diri kita muslimin dan muslimat, datang ke surau, penuhkan surau dan sebagainya, kita tak ada masa nak fikir bukan-bukan. Kan? Kita tak fikir bukan-bukan. Ini tak dekat madrasah bagus, oh balik rumah, kadang-kadang dia ngaji tak? Ngaji 2 minit, 5 minit je bang. Mak ayah buat rekod kan. Ngaji ustaz, tapi 10 minit je ngaji. Selebihnya apa? Mobile Legend. Kan? Dia main game tu tak apa, mata bengkak tak apa. Kan? Ada macam-macam nama tu. Ams lah, uncle lah, apa lagi? Macam-macam mereka. Dia tu macam-macam nama. Kan? Apa lagi nama korang? Nama apa? Wah, kau timing tak tahu. Timing kau alim ulama. Apa? Macam-macam lah. Kan? Nama tu Hailak lah. Nama Hailak. Nama macam nama kereta tu, Hailak. Apa? Hilux ke? Apa bro? Kau lah Hailak kan? Habis kau apa? Kan? Patut awak ni tak tahfiz Quran, sibuk dengan Al-Quran. Tutup azan tu. Anik tutup azan. Kan? Sekali masa sikit lagi tuan-tuan, 10 minit lagi insya-Allah. Kan? Bila kita banyak masa ni tuan-tuan, nampak. Bila main game tuan-tuan, anak-anak kita kat rumah main game ni, wah, 3-4 jam kita boleh. Tuan-tuan, masa sikit tuan-tuan biasa kuliah dekat luar sampai pukul 9 cakap. Kadang tak cukup pun. Wah, bila dah pegang mic ni, minta maaf lah tuan-tuan. Saya ni gila mic sikit. Dengar je lah ya. Saya terkena kat anak-anak belajar, kau dengar je apa saya nak cakap ni kan. Maklumlah hari ni kosong. Semalam dekat Kelebang, hari ni kosong. Besok dekat Masjid Kelebang. Kan? Penuh. Ahad minggu 1 dan 3 je kosong dengan kami malam Jumaat. Yang selebihnya berada di luar. Sampai orang kata apa tuan-tuan? Ustaz mengajar kat luar ni, budak madrasah. Tak apa, budak madrasah dah hebat. Kita ngajar orang tak hebat je lah. Kan? Budak madrasah ni semua hafiz Quran. Semua ni alim ulama. Semua ni ahli syurga. Kan? Kan? Jadi kita ngajar oleh orang tua dekat luar. Kan? Orang tua pun datang ni adik-adik. Kan? Saya pergi ngajar, ada jemaah saya umur 89 tahun tuan-tuan. Seorang makcik umur 89 tahun tu dekat Masjid Sa'id bin Abi Waqqas Kelebang. Hari Senin setiap minggu pertama minggu kedua saya ngajar situ. Umur 89 tahun tuan-tuan. Gagah jalan kaki sebab pergi untuk ilmu tuan-tuan. Sebab apa? Semangat nak tuntut ilmu. Tapi kita baru umur 14 tahun, 16 tahun, suruh jalan kaki daripada asrama ke surau pun alahai. Itik pulang petang. Terkedik-kedik dia jalan. Sebat buntut dia buat tahu. Jadi muslimin dan muslimat rahimahumullah ta'ala. Dan yang terakhir tuan-tuan, dan ada pun tempat ambilnya daripada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi muslimin dan muslimat rahimahumullah ta'ala, kita berdasarkan taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah aku tinggalkan kepada kalian akan 2 perkara amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima. Kamu ikut 2 perkara ni tuan-tuan, kamu tak akan sesat. Lan tadillu ma in tamassaktum bihima. Selagi mana kamu berpegang pada 2 perkara ini tuan-tuan, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Apakah dia? Al-Quran dan As-Sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah Al-Quran dan As-Sunnah sebagai pedoman hidup kita, sebagai pendinding diri kita, sebagai pengajaran hidup kita, sebagai perisai hidup kita, supaya kita dapat selamat di dunia
wal akhirah, insyaallah. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Jadi itulah secara ringkasnya tentang mukadimah kitab terjemahan bagi hati, penawar bagi hati. Kan hati ini tak lain dan tak bukan adik-adik, cara nak ubat hati kita ni macam mana? Dengan berzikirullah. Jangan main-main bila berzikir. Ini bila berzikir banyak kali saya tegur. Kan? Zikir je bila ustaz ada je dia okey. Ustaz tak ada, zikir tu tinggal seorang je, imam khalifah yang baca, yang lain berbuat usik dia. Macam mana nak berkat zikir kamu? Macam mana zikir tu nak masuk dalam hati kamu? Kan? Ulama dulu bila berzikir ni tuan-tuan menangis tu. Tubana ilallah, kami bertaubat kepada Engkau ya Allah. Wa raja'na ilallah, kami kembali kepada Engkau ya Allah. Wa najimna ala ma fa'alna, dan kami menyesal. Nadimna, kami menyesal. Ala ma fa'alna, di atas segala perkara yang kami lakukan dulu ya Allah. Nah, jadi muslimin dan muslimat, kita menangis tuan-tuan. Kalau tak boleh nangis pun Allah suruh kita buat nangis tu bila berdoa tu. Nah, bila ngaji tu cuba fokus, insya-Allah barulah kita beroleh keberkatan, insya-Allah. Aku luka lihat muslimin dan muslimat yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala, yang buruk saya mohon kemaafan. Terasa bahasa tertinggi suara, mohon dimaafi. Semoga semuanya kita berada dalam keadaan yang selamat fi dunya wal akhirah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiru. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma inna 'ala zikrika wa syukrika wa husni 'ibadatik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma rabbi isna'ina wazkurna fahma. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yustajab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wa ila al-liqa' wa ma'as salamah. Wallahu ta'ala a'lam bis shawab. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aqimus salat.